Hadap kiri.
4 langkah ke depan. Jalan. Balik kanan. Dek. Hitung. Mulai. 1, 2, 3, 4, 5. Maju. Jalan. Henti. Dek. Hadap kiri maju. Jalan. Hadap kanan henti. Dek. Satu langkah ke kiri. Jalan. Lencang kanan. Dek. Tegak. Dek. Bubar. Jalan. Waktu pengumuman untuk peserta selanjutnya dengan berkas pelari soma. Istirahat. Lagi, lencang kanan. Dek. Tegak. Dek. Istirahat di tempat. Dek. Siap. Dek.
Tekan. Bubar. Jalan.